Walaupun banjir melanda Kuching, Sarawak sejak Sabtu, Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim melihat belum ada keperluan untuk mengaktifkan pangkalan hadapan ketika ini. Ini memandangkan lokasi yang terjejas banjir telah mempunyai pusat pemindahan sementara. Pangkalan hadapan hanya diaktifkan sekiranya kawasan yang dilanda banjir tidak mempunyai pusat pemindahan berlaku di kawasan luar jangkaan serta dalam situasi kecemasan. Pangkalan hadapan hanya melibatkan rumah-rumah panjang, sekolah-sekolah dan balai raya. Bercakap di Kuching, beliau turut menjelaskan aspek kebersihan sentiasa menjadi keutamaan di pusat pemindahan sementara. Ini termasuk menyediakan tandas bergerak di pusat pemindahan sebagai tambahan kepada tandas sedia ada bagi memastikan aspek kebersihan dan keselesaan penduduk tidak terjejas. Bagaimanapun, beliau tidak menolak keadaan akan sedikit rumit apabila bilangan penduduk terjejas bertambah melebihi kapasiti sesebuah pusat pemindahan. Ini termasuk kekurangan bilik mandi serta tandas tersumbat yang menyebabkan berlakunya keadaan kurang bersih.